رح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ثم رفع إلى سدرة المنتهى وإليها ينتهي ما يعرج من الأرض ثم kemudian tak kena kata pelan yakni ba'da sama'is sabi'ah kemudian daripada langit yang ketujuh duduk di langit yang ketujuh tubik dah daripada Baitul Mahmud tu semaya jadi tok imam kepada orang mukminin dalam Baitul Mahmud tu lepas pada tu rufi'a diangkat akan dia akan an-nabi sallallahu alaihi wasallam diangkat Allah angkat ke dia pula angkat ila ha ni kalau kita tengok dalil tapi tak saya baca banyak dah ila sidratul muntaha qala dardiru hadha huwal mi'rajus saminu ini tangga yang kelapai ni tangga juga gi ke sidratul muntaha tu ada pakai tangga juga tu. Diangkat akan dia diangkat ila sidratin muntaha diangkat kepada sidrah apa sidrah pohon bedaro pohon daro pohon bidaro kalau tulis bahasa tu kena bidaro pohon bidaro tu nama aja tapi rupa tu bukan sepon nama saja pohon daro tu diangkat kepada pohon bidara al-muntaha bagi tempat kesudahan pohon bidara bagi tempat kesudahan muntaha tempat sudah tempat suk tu sidrah tu pohon kayu muntaha tu tempat tu sidratul muntaha pohon kayu pada tempat kesudahan habis itu ha, naik siapa di pohon kayu tak boleh. Namanya Sidratul Muntaha. Ha, tu. Wa ilaiha. Ini hadir riwayat mari. Wa ilaiha dan kepadanya kepada Sidratul Muntaha jualah. Yantahi ma ya'ruju minal ardi. Ila takluk pada yantahi di belakang. Jadi wa yantahi ilaiha. Dan berkesudahan kepadanya kepada Sidratul Muntaha ni berkesudahan suk kepadanya ma ya'ruju minal ardi pae bagian tahi berkesudahan oleh barang ya'ruju barang yang naik ia barang naik minal ardi daripada bumi barang yang naik daripada bumi ni naik kalau naik ke atas suk siapa situ suk sapa sidrah tu apa mayak ruju tu bayar sikit pada ma'ai min a'malil ibad baik itu min a'mali al ibadi daripada segala amalan-amalan bagi hamba hok malaikat bawa naik tu hok riwayat mari dah dalam hadis kata hari khamis Allah Taala angkat amalan naik ke langit wa amalan naik lalu gi boleh kata lagi min a'malil ibad yakni wa arwahil mukminin ha dan segala roh bagi orang beriman sebelum pada di tempat dalam alam barzak tu wak naik ke langit dulu wak naik lepas nak mati tu wak naik lagi tu ha untuk bagi malaikat tengok kata roh yang baik tak baik kat mana ha tu dia wak naik maka amalan hamba yang dibawa naik tu kepada langit tu suk sini ya suk sini dia tak lajak lebih pada tu dah dia suk sampai sini amalan gapo semua Jibril naik pun suk sini ya malaikat Jibril. Tu. Hok gitu mau wayu gitu mau sini. Kalau bawa apa saja berita-berita
yang akan bawa siapa kepada malaikat di sana, sud siapa situ. Malaikat Jibril pun dia boleh mari siapa sini, dia tak boleh lajak lagi dah. Ma ya'ruju minal ardi fa yuqbadu minha, maka disambut, disambut. Yuqbad ni asalnya diqobak, diambil. Maka diambil, disambut ambil. Disambut ambil, disambut ambil. Disambut ambil lah. Akan dia, akan ma ya'ruju, disambut minha daripadanya, daripada Sidratil Muntaha. Situ. Soalnya kata pergi tawaingan ke apa pun, situ. Bukan tu hai, duk atas pada tu lagi, yang eh, hai, kau dulu. Duk silap hai pula. Tengok Zohir-Zohir tu lah begitu. Tu Wahbi sedap ni. Dia kata ni, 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 sini. Saya abik-sabik orang lain ni tak baca Isra Mikraj mana dah. Dia kata, tengok kau sejik tak macam mana dah lah ni. Sebab apa? Takut nak pergi temu tu hai. Takut kau nak pergi jumpa tu hai. Sabik tak baca dah. Orang baca tapi tak baca sepomong je. Mung baca baiklah. Hai. Mung baca nak heret nak pergi temung semata. Maka disambut ambil akan dia akan barang tu daripadanya, daripada Sidratil Muntaha. Situ. Kalau amal sud sampai situ, lepas tu atas pada tu sambut ambil gi pula. Sambut ambil gi pula. Wa ilaiha yantahi ma yahbitu min fauqu. Wa ilaiha, dan kepadanya, ila takluk pada yang tahir di belakang juga, dan kepadanya, kepada Sidratil Muntaha jualah, yang tahir suklah, dan kesudahanlah, ma yahbitu, kesudahan oleh barang, yang turun iyo, iyo ma, iyo barang, turun ming fauku, takluk pada yahbitu, turun dari pihak atas, ming fauku ay ming faukiha. Tu hak ni fauku ni masuklah jihad. Jihad kalau kita apa dia apa ya, segala jihad ni pun ya lazim idopak juga masuklah zorah ke, zorah zaman, zorah makan. Zorah makan ni lazim idopak. Nasak dia di mudhaf. Lepas tu apabila dihazakan mudhaf, kemudian diniat akan makna jemari, ketika tu wajib bina atau dom. Maka fauku tu bina. Bina tu, bina atau dom. Maka barang yang turun ia barang tu turun dari bawah, dari pihak atasnya, atas bagi Sidratil Muntaha. Barang hok turun mari li atas tu lagi, sup sampai situ kak. Seolah kata Sidratil Muntaha ni caiden lah dah, kit caiden orang panggil. Jadi pagar dinding sekat. Barang atas lagi ni pun lauh kolam mana lagi ni, kalau turun mari malaikat hok duk atas tu lagi, kalau nak turun pun turun sampai situ ya. Tak boleh lajak turun bawah. Malaikat hok duk bawah ni kalau nak naik pun naik sud sampai sini je. Ma yahbitu min fauku. Apa ke barang tu pula? Tulis pada ma. Ma ma yahbitu. Barang hok turun daripada pihak atas nun lagi tu. Ai minal awamiri wal wahyi wal ahkam. Gitu. Minal awamir, daripada segala suruhan-suruhan Allah Taala. Wal wahyi, wal wahyi, dan wahyi-wahyi segala perintah Allah Ta'ala tu, wal ahkami, dan segala hukum-hukum. Kalau Allah Ta'ala nak perintah kepada Jibril suruh bawa tubik, suruh bawa pergi kepada kepada apa, kepada puak-puak rasul ke, ha, Jibril mari mik situ bagi atas pada tu buat turun, boleh di malaikat bawa mari pula, bawa mari sub situ. Jibril mari mik, Jibril pun ambil situ. Maknanya Jibril tak biasa lajak naik pergi sampai ke atas. Dan tak ada siapa dia boleh naik. Malaikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang je pada malam ni. Kelebihan fiksit dia, dia boleh naik. Dia boleh naik. Naik pergi lagi tu. Jibril tak warning, tak boleh. Tak boleh naik. Ha tu. Yang kita pahal kata tu hidup atas pada sana lagi yang Allah tak bertempat di mana-mana. Cuma tempat tu, tu hak duk ada tu, tu hanya Allah mengzahirkan suruhan dia pada tempat-tempat tu je. Tu. Bukan tu duduk di situ. Bukan duduk di mana-mana. Karena dia tu tak bertempat. Kita faham tu dah. Tuhan yang tak bertempat. Tapi Allah Ta'ala mengzahirkan akan pekerjaan dia pada tempat-tempat tu. Tu.
Ha, ni gaduh-gaduh tu nampak juga ni. Oh, kalau mengajar orang, kalau tak orang yang imolek, orang kampung yang nampak duk atas ni lagi. Asal muntahak tu, duk atas. Lepas tu pekerjaan tu, tu turun mari siapa. Siapa situ. Lepas tu malaikat Jibril mengemik situ. Tu. Takut payah nak pergi hurai masa depan kolu. Kolu depan lagi tepat tu. Tepat hok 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 Hadratul Kursi. Tepat hok Nabi berjumpa tu. Hey, kita dah berjumpa situ. Ha deh. Malah tak? Eh, dah berjumpa situ. Kalau dah berjumpa sini pun kena dah berjumpa situ juga. Tahu dah. Ming tu Ming nak ngajar ke? Tak payah nak hurai kat orang. Ha, insyaAllah kita dah berjumpa dek nung lagi. Kita royak kat nung. Tepat hok Nabi berjumpa Allah. Tu tempat yang bukan tempat Nabi berjumpa Allah. Tempat yang Allah kehendak wi Nabi nampak dia. Tu. Tu pun. Ha, kena kira lagi. Tempat yang Allah Taala wi kehendak Nabi jumpa dia, temung dia, nampak dia. Tempat hok Nabi tu hai tak bertempat. Nabi yang bertempat melihat akan zat Allah yang tidak bertempat itu. Sebab tu Nabi nak ayat tak leh. Kata tu hai duk atas ke bawah kanan ke kiri. Ada ke hadis Nabi ayat atau aku nampak tu hai duk atas. Aku nampak tu hai duk kanan kiri. Lepas tak ada. Duk khoya di Puk Wahbi ya. Khoya saja ya. Kata oh, tu hai duk atas. Mana dalil-dalil hadis Nabi ya Isra' Mi'raj Nabi ayat kata tu hai duk atas. Ada tak? Ada. Riwayat mana ambil mari. Walaupun riwayat yang do'eh sekalipun. Malaikah Wahbi tu ada riwayat hok. Hodok elok eh saja tu. Tu hidup sekali dengan Nabi di atas arah. Macam-macam asyik kata dah. Hok tu. Wahbi ni ambil dari riwayat doeh saja. Bak akidah bakar riwayat hodok eh. Kalau bak pekoh nak kok sahih. Tak sahih hodok eh. Kalau bak akidah hok sahih-sahih tak akal. Gidup bakar hodok eh tu buat ni flat. Tu. Flat juga. Ha, wa yuqbadu minha maka disambut akan dia akan mayah bitu. Disambut akan barang hak turun tu. Minha daripada nyu daripada Sidratil Muntaha tu. So siapa situ. Hak barang bawah samo ambil situ. Kalau nak hata atas ha sup siapa situ. Samo ambil situ tepat orang panggil sempadan. Tepat sempadan setara dia. Sidratil Muntaha ni. Masya-Allah. Wa iza Nabi kata, wa iza dan tiba-tiba hiya bermula ia Sidratul Muntaha ni Nabi cerita pulalah. Bermula ia Sidratul Muntaha ni syajaratun. Khabar. Ialah satu pohon kayu. Sepohon kayu sidrah tu. Pohon kayu, syajaratun. Dalai kata kena. Syajaratun ailaha sakin. Sabit baginya bagi syajarah tu ada sakin. Ada batang. Ada batai dia. Ada dahe lah kita kata. Dahan dia. Sakin asal mana pohon. Ada batai. Batai dahe dia tu. Pohon kayu yang berdahe. Ai arti huwa bermula ia sakun tu. Bermula batang saat ni tu. Sakin-sakin tu batai tu. Atau dahe tu. Asluha ialah humi baginya. Bagi syajarah tu. Humi dia. Dahe batai tu. Batai bukan dahe. Batai saja. Batai pahun tu. Pahun tu. Batai pahun tu. Ialah asal humi dia. Asal mana al-ati yang lagi akan datang sebutnya. Asluha al-ati-ati zikruhu. Walaha dan sabit baginya bagi syajarah tu juga. Furu'un cabang-cabang. Beberapa cabang ataupun dahan-dahan. Dahai dia tu. Fauqas sama'i sabi'ati. Atah daripada langit yang ketujuh. Oh dahai dia sampai ke langit yang ketujuh. Fi jawfis sama'i saminati. Ha tu dia. Ha tu dia.
di dalam kau dulu furu'un yang sabitatun fauqas sama'i sabi'ah kainatun fi jawfis sama'i saminah. Do'atah daripada langit yang ketujuh ada di dalam tengah bagi langit yang kelapai, dalam perut, dalam tengah bagi langit yang kelapai. Masuk temuh. Soalnya kata paun dia tu, dahir dia tu, tubik atas daripada langit yang ketujuh, masuk dalam langit, tengah-tengah langit yang kelapai tu lagi. Tu wahua dan iaitu asam apa dia? Dan iaitu as-sama'us jawfus sama'i thaminah. Dan iaitu tengah bagi langit yang kelapai tu al-musamma bil kursi, tempat yang dinamakan akan dia dengan kursi. Qalahu al-Qalyubi. Syekh Qalyubi ni ya wak syarah juga di atas. Atas al-Ghaiti tu. Ba'asyah di atas. Atas riwayat Ghaiti ni. Ataupun Isra' bagi Imam Ghaiti. Tu dia. Tapi tak temu lagi saya ni kitab Syekh Qalyubi ni duk cari. Cari tak jumpa. Tak ada orang jual. Payah. Tak ada temu lagi. Duk Mesir pun temu tak temu. Nak pergi pelaga sikit ya dengan cara kitab syedab kita. Moga syedab kita ni ia terjemuh akan apa dia hadis Isra' hak Imam Ghaiti, tapi ia pakai hasyiah hak Qalyubi dalam kitab dia. Maka hak Qalyubi tu kita rasa nak temuk, nak cari, cari tak jumpa. Ada ke ketobok dah ke kena tak kerti. Tapi ni musnad dalil kata, dalil kata ya ada. Ataupun yang nakal daripada Shader Date. Wallahu'alam. Itu dia. Nampak tu dah. Tak apalah tu. Klik ke atas. Satu pohon kayu. Yaqruju min asliha anharun. Sifat pada syajarah. Satu pohon kayu yang keluarlah. Min asliha. Keluar daripada humi baginyo. Bagi syajarah tu. Lek humi dia tu tubik. Tubik mari daripada humi dia tu. Daripada lehumi tu. Tubik ke apa? Anharun. Keluar fa'il bagi yakhruju. Keluar oleh beberapa sungai. Jadi oleh air bagi beberapa sungai. Ma'u alharin. Kena takdir lagu tu. Anharun ay ma'u alharin. Yo kecik atas yang lemajak belakang tu. Sungai tu bukan nak air dalam sungai tu. Sungai tu kena ke bira. Kena ke kawasan tebing sana tebing sini. Ya. Itu sungai. Adapun hot note-nya ayat dalam sungai. Hot ni kalau ngaji dalam ilmu ilmu bayan tu geti dah. Orang panggil majad orang panggil majad mursal. Itlak tepat tapi note-nya baru dalam tepat tu. Tu kena takdir lagu itulah. Anharul aima'u alharin. Keluar daripada asan dia oleh ayat daripada beberapa sungai-sungai. Ada air mari. Air sungai tu tubik daripada humi bagi pohon kayu tu. Sungai tu min. Dalil kata noknya ai. Sungai yang min ma'in ghairi asinin. Sungai yang adalah ia sungai tu. Yang kainatun. Anharun kainatun. Min ma'in ghairi asinin. Sungai-sungai yang adalah ia daripada air. Air mana? Ghairi asinin. Sifat pada ma'in. Air yang tidak berubah rasa. Ghairi asinin, yang tidak berubah rasa dia. Tak berubah. Air tawar sedap. Air yang tak ubah rasa. Dalai kata kena ghairu asinin bil maddi, baca baca dengan mad. Asin. Ala watni daribin atau wadi darib atau wadi itifa'in. Asin. Kata asinin tu itifa'in. Tu. Ala watni asinin. Ay ghairi mutaghayyirin. Arti tidak berubah ia. Ia ayat tu. Ta'man nisbah. Nisbah rasa. Au launan atau nisbah warna. Au rihan atau nisbah bau dia. Oh, tu dia. Ayat tu. Ayat tu. Ayat ni kalau kita, ayat kalau kita pun. Walaupun jenis molek tapi bila minum tu rasa ada. Bau satu jenis, satu bau. Walaupun warna tak ada pun bau ada. Kalau bang tak ada pun warna dah. Ya lagu itulah ayatnya. Tapi hok ni ayat yang jernih. Lagi pula tak berubah rasa-rasa dia.
tak ubah. Tak ubah ikut nu. Ku tak molek tak. Asdak lah. Asdak. Wa idza syariba minhu ahluhu, dan apabila minum daripadanya daripada daripada ma'in ghairi asin ni ataupun daripada ghairi mutaghayyirin tadi tu. Apabila minumlah daripada ayat itu ahluhu oleh ahlinya, ahli bagi ma'in, ahli bagi air tu, kena kepada ahli hak boleh minum air. Kalau ahli dia boleh minum air tu, kharaja nasaya, keluarlah ala, keluarlah iyo iyum al-ma'u, keluarlah air tu, keluar ala ajsadihim, keluar di atas badan-badan bagi mereka itu, mereka itu ahlihi, keluar di atas tubuh badan dia tu air tu tubuh mari han kada dia tu irqan, jadi peluh. Jadi peluh irqan Tuhan pada mustati kharaja. Han kada ayat tu jadi peluh. Peluh yang kainan kal miski, yang adalah ia peluh tu seperti dengan kasturi dah. Oh tu. Tu baik kok tu weh. Tapi kaitlah. Kait mada makait pada kharaja. Mada ma fil jannati. Selama berkekalan ia ia al-ma'u, berkekalan fil jannati dalam syurga. Mada ma sabitan fil jannati. Madama sararokana. Selama adalah air itu, itu dalam syurga. Kalau air itu masih ada dalam syurga lagi, bila minum dia lagu itulah keadaan. Kalau waktu baik daripada syurga, duduk di dunia ni, maka ubah lah. Ubah. Ubah rasa dia lah. Soalnya waktu baik daripada tujeng. Kan lagu itu? Barang. Dari tujeng tak apa. Waktu baik tujeng, pak hari mula basi lalu. Selama duduk dari tujeng dia, iaitu dalam syurga. Tu sifat ialah lagu itulah ai. Tu habis itu. Kemudian kata lagi min ma'in ghairi asinin. Satu batang sungainya begitu. Wa anharun, atau kepada anharun depan. Belum pada tu. Dan keluarlah daripada humi bagi pohon kayu itu juga anharun, jadi ma'u anharin, ayat sungai. Ayat sungai yang kainun atau kainatun min labanin, yang adalah ia sungai itu daripada susu. Air sungai daripada susu. Allahu akbar. Susu mana? Sifat pada labanin. Lam yataghayyar ta'muhu, susu yang tidak berubahlah oleh rasanya, rasa bagi laban tu. Tak ubah rasa dia. Susu ni kalau tubik, kalau tak ubah rasa, susu segar, panggil susu segar. Hotsot. Tu. Lama-lama nak ubah rasa, nak tawar dah. Susu ni nak lemak sedap, kena makan mula-mula perah tu baik. Bila perah tu baik mula-mula, ya dengan lemak, dengan sedap, dengan mana baik nak tak kerti kak. Recat dia tu. Tu sot, orang panggil sot. Tapi lama-lama dah boleh kotak dah, ya lah. Susu juga, tapi dia tak rasa lemak. Tu dia ubah rasa dia. Tapi susu yang ada dalam sungai ni lam yataghayyar ta'muhu, masya-Allah. Tu ya Allah, Allahumma ja'anna minasy-syaribin. Allahu akbar. Mudah-mudahan Allah Taala jadikan kita ni dapat minumkan air-air ni. Tu. Allahu akbar. Tu. Habis itu lam yataghayyar ta'muhu wa anharun, atau kepada anharun dulu, dan keluar daripada asan huminya, humi bagi syajarah tu juga anharun, ma'u anharin, keluar oleh ayat sungai-sungai. Air sungai mana? Kainatun min khamrin, yang adalah ia air sungai tu daripada khamar arak, daripada arak. Arak syurga. Arak syurga lagu mana sifat dia? Lazzatin lisyaribin. Ay lazizin lisyaribin. Arak yang sedap ia arak. Sedap bagi segala yang minum. Segala orang yang minum. Sedap. Arak yang sedap. Arak dunia bukan sedap. Tapi kaca telai boleh. Pahit-pahit pun kaca telai. Agetung. Sedap tak? Tak sedap.
Capur tu, capur ni. Tak ada sedap. Dia bukan, dia bukan bos sakar kan? Bos sakar tak gitu? Tak ada bos. Sakar pun tak ada garam pun tak ada apa-apa pun tak ada. Sedap tak? Tak sedap. Tapi dia kacau telah boleh. Pahit-pahit dia telah boleh. Tuak masai dia memang kata, oh mabuk khayam tak sedap tak sedap. Tapi kacau telah boleh. Hak ni sedap weh. Sedap. Dia tak serupa arak dalam dunia ni. Lazzatil syaribin. Sedap bagi segala yang minum. Dan tak mabuk. Tak mabuk. Minum gila tak mabuk. Tapi arak. Ralik. Sedap. Tapi tak mabuk. Itu dia. Kena patah dunia ni. Nak minum hak nung tak? Khamrin lazzatil syaribin. Dua. Wa anharun. Ha ni ni. Sungai pak ni je pecah tepik ke dunia ni. Hak sungai le dunia ni. Ya humi mari dek nu juga. Ya asah humi dek nu. Tapi ya ubah dah sebab ya terbaik di dunia ni. Ya ada sungan ne gapo tu adalah riwayat. Sungan ne tu mari daripada pecah dah berbuat ni belaka ni. Tu. Oh ya kedah au. Dalam ni. Tu tak ada kecek lah tu tu ada lah. Maka ya kata wa anharun min asalin musaffan. Wa anharun dan beberapa sungai atop kepada anharun. Jadi keluar daripada humi dia juga anharun ma'u anharin air sungai-sungai. Air sungai mana pula ni? Min kainatun yang adalah ia air sungai tu daripada asalin daripada madu daripada nisan madu. Ketan ni kecek nisan, nisan madu. Kup tak Malaysia kecek madu ya. Madu tu kena guna nisan madu dah. Adapun kalau ibu dia lebah tu. Malaysia panggil lebah. Lebah. Adapun air nisan dia panggil madu. Kita ni kena kecek nisan lagi. Pasal ibu tu kita panggil madu dah. Ha, maka air dia panggil nisan. Nisan bagi madu tu. Orang tak lupa weh. Nisan lagi nisan madu. Tu dia. Ya kena tengok juga lah. Malaysia tu madu tu kena ke menisai. Adapun ibu madu kita tu tu kena ke lebah dia. Lebah. Orang panggil lebah. Tu madu lebah. Kita menisai madu. Kalau siya madu tu mari tengok. Gitu. Madu. Madu. Menisai madu mana? Musaffan. Yang dibersih akan dia. Yang disuci akan dia. Akan asan. Disuci, dibersih akan dia. Dibersih daripada apa? Min syam'ihi. Waktu itu. Musaffan ay min syam'ihi. Syamim'in. Syin mim'in. Syam'ihi. Daripada lilingnya. Liling bagi asan. Ya ni saya madu ni kan ada capur liling dia. Iaitu kena kepada bekas-bekas sara tu. Liling-liling tu. Bila perah tu kadang-kadang ada lagi tu. Putih-putih-putih capur tu. Ha, maka hok ning bukan ada capur dengan liling-liling dia dak. Tu hanya bersih suci je ni. Ni saya madu dari yang disuci. Yang dibersihkan daripada liling dia. Tu Allahu akbar. Allahumma ja'alna minal Allahumma ja'alna dalam kita doa di doa mayawite tu ke apa? Doa witir tu lagu mana? Salah satu daripadanya ni doa nak beli minum ni. Allahumma ja'anna minal imani kamilin. Allahumma ja'anna bil imani kamilin. Wali faraidika mu'addin. Wali salawati hafizin. Wali zakati fa'ilin. Wali ma'indaka talibin. Wali affika rajin. Wabil huda mutamassikin. Wa anil lagwi mu'ridin. Wafid dunja zahidin. Wafil akhirati raghibin. Wabil qadai radin. Wabil na'amai syakirin. Wa alal balaya sabirin. Wa tahta liwa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaman kiamat isairin wa min ta'amin jannati akhirin wa min labanin wa asalin musaffan syaribin. Ya Allah, jadikanlah kami ni orang yang dapat minumkan akan air susu dalam syurga dan juga semandu dalam syurga. Nama saja ya supo jangan duk kiyah bila pejam mata ni semandu ya mani. Ha jangan duk kiyah hak dunia ni. Nama je muafakat. Muafakat pada nama saja. Supo diri benda, diri rasa tak supo. Tak supo. Lama duk kiam susu. Lama mana susu.
Amboi. Ha, yelah, muafakat pada nama saja barang syurga ni. Wa kayu tu kan ni muafakat pada nama ya. Muasalin musaffan yasirur raqibu fi zilliha. Jumlah tu sifat tu, sifat pada syajarah lagi tu. Sifat kepada syajarah. Tapi orang panggil yasiru ni jumlah menepati syarat. Menepati syarat. Jadi yasiru tu pada makna lau yasiru. Lau yasiru orang panggil. Jumlah tu tu hazah had adat syarat. Ha tu. Lau yasirur raqibu. Satu pohon kayu yang jikalau berjalan ar-raqibu oleh orang yang menunggang, orang yang berkenderaan, orang yang menunggang. Raqib ni yang menunggang. Murad dengan yang menunggang, menunggang unta ataupun menunggang kuda. Ar-raqibu raqibul ibili atau raqibul khayli, tak apa. Khayli tu kuda, ibil tu unta. Ya lagu tu lah, luar Arab bila kata raqib tu ya asal dulu tu naik kuda naik unta. Ha tu. Ha, maka satu pohon kayu yang kalaulah berjalan oleh orang yang menunggangkan unta, yasiru fi zilliha, takluk pada yasiru, berjalan pada teduhan baginya, bagi syajarah, bagi pohon kayu. Kalau berjalan dalam teduhan dia, dalam bayangnya dia, dalam teduhan dia, dalam naungnya dia, duduk bawah teduhan dia. Oh, kalau berjalan sab'ina aman, sebagai berjalan yang 70 tahun. Sab'in tu jadi maf'ul mutlaq bagi yasiru lah, atau jalan niabah. Yasiru sayran sab'ina aman. Kalau sikit sifat bagi maf'ul mutlaq sab'in, sifat bagi maf'ul mutlaq bagi yasiru. Berjalanlah oleh orang tu, kalau berjalanlah oleh orang naik kuda atau unta di bawah bayangnya dia, sebagai berjalan yang 70 tahun. Sab'ina aman, 70 aman nisbah tahun. Kalau berjalan 70 tahun di bawah bayangnya tu. Oh tu dia. La yaqta'uha, jawab bagi lausan itu. Kalau berjalanlah oleh orang yang menunggang kuda di bawah teduhan dia, nascaya la yaqta'uha, tidak melangkah ia raqib, tak dapat melangkah, ha akan dia akan zillahar, tak dapat melangkahkan teduhan tu lagi, tak sugi lagi. Oh, besar tahu mana tak tahulah syajar sizzul muntaha, 70 tahun duk naik kuda pun tak boleh temu gilik ni lagi, tak boleh langkah tubik di sana ni lagi, bawa teduhan dia. Allah tu. Eh, Siddhatin Muntah, kuasa Allah Ta'ala ni dah. Tu dia. Hak langit tu kita heret dah, dia buat semua langit. Tu jadi perut, jadi benda hak besar dah. Hak nung ni tak kena kira, hak lebih-lebih dah lagi. Tu pembesar cekat dah, arah tu besar lagi. Arah ni perabung bagi segala makhluk dah. Soalan kata gitu, perabung dah. Arah besar sekali makhluk Tuhan, hak besar su'arah. Itu dia. Habis itu la yaqta'uha, tidak dapat memutuskan dia. Habis kat tu. Wa iza, Nabi kata, nabquha, nabqu ataupun nabiku, boleh baca dua. Dalam kata kena an-nabqu bisukunil ba'i, dibaca dengan disukunkan ba, sukun ba, nabik boleh. Wa kasriha wa bimana au, atau kasrohnya atop kepada alba atau pada suku ni, atau dengan kasrohnya, kasroh bagi ba, nak baca kasroh boleh, suku boleh, nabiku nabeku boleh. Apa makna nabeku? Huwa, iaitu an-nabeku tu hamlu sidri, buah bagi pohon bedara saat itu. Hamlu tu buah, tanggungnya ataupun buah bagi pohon tu. Anda beku tu kena ke buah darah tu, buah bagi pohon tu, pohon kayu saat itu. Wa iza nabquha, Nabi kata, dan tiba-tiba bermula buahnya, bukan buahnya, buah baginya, bagi syajarah. Tiba-tiba bermula buah bagi pohon kayu itu, buah dia tu, Allah,
mislu qilali hajarin, umpama qalah-qalah bagi negeri Hajar. Qilan tu jamak daripada qullah, qalah itulah, qalah ai, seumpama qalah ai bagi negeri Hajar. Negeri Hajar. Dalam yang kata ini, kilan tu jam'u kullatin, jamuk daripada mupraknya kullah. Kullah tu muprak. Muprak. Lepas tu satu kolah ni banyak mana? Satu kolah ni, kalau kira lit ke, kalau dulu dua kolah ni, 500 lit lebih kurang. Kalau itu satu kolah ni, teluh 190 lit lah. Lebih kurang tu lah. Kolah yang boleh teluh 190 lit. Tu qalah Hajar. Qalah negeri Hajar. Hak ni lah hak Imam Syafi'i kita buat ukur ni. Jadi dalam hadis sebut masalah qalah Hajar ni lah hak orang panggil ukur dalam Islamnya. Hak Nabi sebut apabila air sapa dua qalah, maka bila naji jatuh gitu tak jadi naji air tu. Tu. Bila sapa ayat dua qalah. Qalah tu kira qalah mana? Qalah negeri Hajar. Pada masa Nabi. Lepas tu masa Nabi, masa sahabat tu jadi kapung tu habislah qalah-qalah tu orang tak guna dah. Maka Tok Guru bagi Imam Syafi'i iaitu lah kena ke Tok Guru bagi Tok Guru Imam Syafi'i. Tok Guru bagi Tok Guru Imam Syafi'i. Tok Guru Imam Syafi'i iaitu namanya Abu Muslim Az-Zinji. Tok Guru fiqh dia di Mekah masa tu. Tok Guru bagi Abu Muslim tu, iaitulah kena kepada dia. Nama apa? Kena nama apa? Nama apa? Kita nak mengaji tu lah. Ajalah fekah tu nama ke apa? Nama apa ni? Nama apa lah? Ingat tak lah? Ingat tak lah? Nak pujuk, ingat tak? Nak pujuk. Nama apa? Tok Guru bagi Tok Guru Syafi'i. Allahumma salli. Nama apa? Pia ingat tak? Tak mari weh. Kena kepada Abu Muslim Az-Zinji. Kena kepada Kata. Ada seorang Allah tak ingat. Kalau ngajar fiqh tu mari. Tu jaduh tu situ. Allahu Akbar. Tok Guru bagi Abu Muslim tu jedeh tengok qalah. Jedeh. Sebab ya qalah mo sepolon ni demo pengin ukur hak orang Melayu kita ni. Tak ada dah hak ada learning yang gapo. Lang hak demo wak buka kacel dah ni demo tak guna dah. Demo suka bag kelo dah. Lang lepas tu gapo lagi? Ada cupok, ada gatel, tu pasal cupok tu. Hak tu ukur orang Melayu kita. Dulu ada banyak lagi tapi orang tak guna, lama-lama hilang. Maka qalah Hajar pun hilang. Maka Tok Guru bagi Tok Guru Imam Syafi'i tu dia tengok, dia ukur, dia tengok. Populik dia kira, dia kira. Ya ukur. Maka Imam Syafi'i pun dia terima ngaji mari, maka dia hukum dengan cara itiat kena kepada 500 ritl Baghdadi. Khom satu ritl al-Baghdadi dah dua qalah. Nama apa? Tok Guru bagi Imam Syafi'i. Tok Guru bagi Tok Guru. Abu Muslim kena kepada Allah. Ingat. Tak mari. Tu. Barang tak mari weh. tengok. Kata musannif rahimahullahu taala, jadi umpama ni Nabi dok giah, ya moga masa tu ya guna kilal Hajar belaka. Maka Nabi kata, Allah buah dia tu seperti qalah-qalah bagi negeri Hajar. Hajar tu dalam kata qaryatun min quran madinati, satu kampung daripada beberapa kampung dalam negeri Madinah al Munawwarah. Tu wahia dan iaitu Hajar itulah allati, yani al qaryatul lati tungsabu ilaiha, qaryah yang dibangsakan
kepadanya, kepada allati, kepada qaryah tu, di bangsa akan al-kilalul hajariyah. Dia panggil segala qala-qala yang bahasa Hajar. Ni ni negeri ni. Wahiyadan, iaitu Hajar tu, ghairul baladil ladzi fi jihatil bahraini dah. Lain daripada negeri yang sabit ia pada jihad negeri Bahrain. Bukan ada, ada juga lah ni. Dalam kawasan negeri Bahrain tu ada nama Hajar juga, bukan Hajar tu tu. Tak ada dah kampung tu. Hajar lah ni tak ada lah. Enak ya mak tak? Eh? Boleh. Hajarin boleh baca Hajarah pun boleh. Kalau baca Hajarah atas ismul yang sorih ya sah. Tu Hajarin boleh hak ni ni. Habis itu Allah wah dia tu sepokolah Nabi kata. Kolah negeri Hajar, sutih-sutih. Supo kok mana? Mislu tu I feel kibri pada pihak besar. Kena kait. Ada wajah-wajah syabah dia tu. Umpama kolah negeri Hajar yang ni pada pihak besar dia. Besar supo kolah. Wah dia. Wah dia besar supo kolah. Tu dia banding hak nampak tengok Rasulullah ni. Kolah Hajar. Wa idza, dan tiba-tiba waraquha, bermula segala daun baginya, bagi syajarah itu, paung-paung berdara saat itu, daun dia tu, Nabi kata dalam hadis, waraku ni jamak daripada waraqah tu lah, waraqah daun, tu daun dia Arab kecil waraqah belakang ni, ketan ni pun waraqah, daun bagi surat tu waraqah ke ketah, kita kata dah warakun, kertas gitu tak? Ha? Gitu tak cikgu duk ajar? Padahal kertas ni kertas. Makna dia. Cikgu kata warakun, kertas. Warakun ni helai. Helai surat. Satu helai surat. Tu. Habis itu. Umpama kalau negeri Hajar. Wa iza warakuhada, tiba-tiba bermula segala daunnya daun bagi. Bagi syarah tu. Ka'azanin fiyalati. Ka'inatun. Adalah ia-ia segala daun dia tu seperti telingo-telingo azan. Azan tu jamak daripada uzun. Seperti telingo-telingo bagi gajah. Fiyalah. Fiyalah pun jamak daripada filun. Failun tu lah. Aram tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fin. Filun. Filun tu seekor gajah. Fiyalah tu gajah-gajah. Banyak. Fiyalah. Fiyalah. Seperti telinga gajah. Daunnya seperti telinga gajah. Oh, kok mana pula? Supa kok mana? Ha, sini kena kira. Ha, sini musanai raya. Syarah kita tu. Sya'alawiyah wa ta'li. Ka'azanin fi'ala aifishakli. Arti, supa tu pada pehok bentuk ke saja. Fishakli aifishakli fakat. Tu. Wa amma fil qadari fa asyara ilaihi biqaulihi takadul waraqatu tughatti hadhihi al ummata, tu qadar dia. Tu habis itu. Habis itu. Ha tengoklah. Daun dia tu serupa dengan telinga gajah pada pihak rupa dia. Biasa tengok tak dengan gajah? Ha? Biasa. Ya biasa tu. Daun dia pada pihak rupa. Adapun besar-besar sepokoloh. Sepokoloh Hajar. Rupa-supa dengan telinga gajah. Tengok Rasulullah buat tasbih. Ya, moga ya tengok. Ya, tengok ni. Telinga gajah lah itu. Ya, jadi telinga gajah. Nabi kata. Rupa dia. Besar, suku. Tak ada besar. Besar tu sepokoloh. Tu dia. Tapi kodar dia. Mislu kilali itu fil kibri. Pada pihak besar. Hak itulah Syekh Az-Zarqani buat syarahnya. Mislu kibri itu. Tapi sekaliguh eh, nampak belawai pula dengan tu reti. Tu dia. Pada pihak besar.
bersakoloh tu. Bentuk-bentuk lingo gajah. Bentuk telinga gajah besar serupa dengan kolah. Ha, tu dia. Siap ulatlah tu. Ha, tu. Ha, tengok cuba kita baca lagi. Tak belawai ke sikit. Tengok dulu. Takadu alwaraqatu tughatti hadhihi al-ummata. Hampirlah satu daun itu. Al-waraqah tu isim bagi takadu tu kada ya kadu. Tu ghatti tu khobar, jumlah tu khobar bagi takadu. Kada ni saudara kana. Takadul waraqah tu hampirlah satu daun tu. Sosa daun tu selah-selah tu. Hampirlah daun satu daun tu. Tu ghatti menutupi ia, menutup ia, ia al-waraqah. Satu-satu daun tu dekat-dekat sepuk-sepuk. Nak boleh tutup, nak boleh tudung. Tu rati. Mentudung ia dan menutup ia. Hazihin ummat, akan ini umat. Dapat menutup akan ini umat. Maksud umat ni, ummatan dakwah. Dalam ayat dah. Hazihin ummat, ay ummatan dakwati. Umat dakwah. Umat umat Nabi Muhammad, umat orang Islam. Umat ada dua. Ummatun dakwah. Umat, bukan. Ummatun dakwah ni manusia semua. Manusia semua. Orang kafir pun umat Nabi. Ummatul dakwah belaka. Orang Islam ni ummatul dakwah lagi pada ummatul ijabah. Kita ni ummatul ijabah. Hak terima seruan Nabi itu. Adapun orang kafir ni umat Nabi Muhammad juga. Bukan umat Nabi lain. Tapi umat yang dakwah. Ummatul dakwah. Umat yang sampai seruan saja. Tidak perkenan. Tidak terima. Maka murad dengan hadir umat, ummatul dakwah. Jadi manusia semua setiap dunia ni. Hampirlah satu daun itu dapat menutupi ia akan ini umat. Jadi umat manusia semua ni. Allah. Sepuk-sepuk nak boleh tudung dunia ni belakang. Nabi kata Allah sedaun tu selar. Alah, sang duk bucu mana tahulah. Kalau sang seorang, siapa sumuk? Super sumuk dah bagi daun tu. Jom boleh. Allah Akbar. Allah. Tidak ada benda kepelakan nisbah kepada kuasa Allah Ta'ala. Ni Allah Ta'ala kata, linuriyahu min ayatina ni. Ni. Kami nak pergi nampak benda pelak-pelak ni. Pada malam ni, Allah Ta'ala perjalanan Nabi Muhammad tu nak pergi tengok benda pelak. Turatti hadihil ummata wa fi riwayatin. Wasabata fi riwayatin riwayatin ukhra, dan sabit pada satu riwayat yang lain pula. Al-waraqatu, ini ganti betul kata al-waraqatu ghatti tu. Al-waraqatu minha bermula satu daun. Minha daripadanya, daripada waraqi, waraqihan. Bermula satu daun. Daripada han ke satu daun tu daripada beberapa daun bagi pohon kayu itu. Daun sesor dia tu khabar tuzillul khalaiqo. Menteduh ia, ia al-waraqah. Satu daun tu dapat menteduh al-khalaiqo akan segala makhluk. Maksud al-khalaiq ai an-nasa, manusia. Hang tu dah boleh dah siap dah. Fahuwa bimakna riwayatil lati ba'daha. Fal muradu bil khalki an-nasu. Tuzillul khala'iku ay tuzillun an-nasa. Dapat menteduh ia akan segala manusia. Boleh teduh mempayungkan manusia semua. Satu daun tu besar tu Allah. Masa nak tengok deh. Masa tengok. Masa nak. Ya sedap. Ada gapo kita nak tengok benda tu? Ha, ada kelebihan gapo nak boleh kita tengok benda tu? Kelebihan gapo di kita sangat siapa kena dakwa nak tengok. Boleh nyawa hari popai-popai bunyu. Tu tuzillul khalaika ala kulli waraqatin minha la'alla zahid minha bukan fiha.
ala ta'luq madhub khabar muqaddam malakun tu muqtada mu'akhar. Kainun ala kulli waraqatin, ada di atas tiap-tiap satu daun itu. Satu daun yang minha, yang kainatin minha, min waraqiha tu. Minha min waraqin syajarah. Ada di atas tiap-tiap daun daripadanya tu malakun. Ada satu malaikat. Satu daun tu ada satu malaikat. Ada ulama kata malaikat suka ngebungung dah, duk tengah-tengah situ. Satu daun tu ada satu malaikat. Ada satu malaikat duk. Lepas tu ada banyak orang tak tahulah daun dia tu. Tu dia. Sabib sekir saya tu, sekir ke mana? Imam Syarqani dia kata mislul kilan tu, mislul kilan ay fil kibri, pada pehok, pada pehok besar. Supa dengan qalah negeri Hajar pada pehok besar. Kalau turut tu besar qalah tu jelah. Ni apa besar lagi pada qalah ni? Boleh teduh sampai ke umat ni semua ni. Tak itu kan? Rasa kita tak? Ha, tengok kali lagi lah tu, insyaAllah kita kita sekali lagi. Tak sekir tu weh. Baru nak sekir tu kan ni. Ala kulli waraqatin minha malakun. Faghashiyaha alwanun la yudra ma hiya. Maka ghashiyah ni makna apa? Dalai kata faghashiyaha ay asabaha. Maka mengenai akan dia. Mengenai, mengena akan dia. Mengena ni apa? Mentempuh, menempuh, mensentuh. Menempuh akan dia, tepuh akan dia, akan waraqah, akan waraq, nak kata hak akan dia akan waraqah asyajar, waraqah syajar. Maka tepuh akan dia akan daun bagi pohon sidrul muntaha tu, alwanun, menyentuh, tak apa, menyentuh dan menempuh dan mengena akan dia, alwanun, oleh beberapa warna. Nabi nampak di daun tu ada suluh warna. Seluruh warna gitu tepuh di daun tu. Cak tu cak ning banyak cak, beberapa warna yang banyak. Cak gapo tak tahulah. Nabi tak dapat perhati banyak tik. Ulama kata Rasulullah takut nak pergi tengok banyak-banyak. Sehingga Nabi tak tahu kata warna apa, tapi warnalah. La yudra ma hiya. Beberapa warna yang sifat. La yudra ma hiya. Beberapa warna yang tidak diketahui mahia apakah ia alwanun tu. Jadi ma hakikatuha, apakah hakikat baginya bagi warna itu. Tak tahu. Nabi kata warna apa tak tahu, tapi banyak warna, banyak cak dah. Mari dah tepuh di daun tu. Dah bagi semutaha tu banyak cak, banyak warna. Tapi Nabi tak tengok banyak. Ulama kata dia tak tengok banyak sebab dia tak tahu tu, bukan kata dia tak ada perhati tu dah. Bukan kata dia tak tahu tu dah. Dia tak ada perhati. Dia nampak dengan cara umum gitu, dia takut. Rasulullah ni khasyah dia tinggi. Dia tak tengok rata. Dia lalu lepas tu dia tengok qadalitah itu ya. Kita dia bahasa dia adab, dia adab masuk rumah orang ni lagu tu. Itu dia. Ada masuk kita duk ngitar habis sampai di dapur demo. Kalau masuk tu ngitar tengok bilik demo baik no. Ngitar nak tengok habis sampai lele mari orang. Nabi dak ni. Nabi dak lihat ayat mana ya. Dari ayat tu. Ha tu. Maka zabal fuadu ma ra'a. So situ tapi bukan murak lagi tu. Habis itu la yudra ma hiya. Sekat tu dulu. Falamma ghasyaha min amrillah ma ghasyaha. Sining soho jadi dalam kitab syadda jadi pening kita. Kita baca di pening. Tak payah ibarat tu. Kalau tak belaga dengan hok ni tak payah masuk. Cuba tengok dalam kitab Kifayatul Muhtad. Sini. Kalau tak tok domain molek tak reti. Ibarat itu.
Dia terjemah ni, dia terjemah betul-betul begitu. Sedap kata kena lah kita. Tetap kala men wasya, tetap kala meliputi, meliputi akan dia. Ha, kecik meliputi. Ha, tengoklah tu dah. Falamma ghasyaha min amrillahi ma ghasyaha taghayyarat. Wa fi riwayatin tahawwalat yaqutan wa zabarjadan. Fama yastati'u ahadun ayyan ataha min husniha. Fiha farashun min zahabin wa idza fi asliha arba'atu anharin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ah tu dia. Sobat luming dah, dobit dah, nanti-nanti. Tu siapa dek tu? Tak lama dah tu. Nak berjumpa Allah Ta'ala dah. Tu. Haa, situ bau nadahu akbil. Nadahu akbil ya Mukhtar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa'u. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana tarafna wa annana asrabna ala ladha asrabna fatub alaina tauba waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wan ikhwani ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله alhamdulillah buka tu tak ada balik polih hok sakning tu besar supokolo tu buah dia. Tak itu, bukan dah kita pening. Wah dia tu besar sepokolah. Ada pun daun dia besar ni, ni besar daun dia. Hak tu duduk umat ni. Tak ada berlawan pun boleh. Masya Allah.
Allahu akbar. Dia gaduh-gaduh tu dah. Mislu kilan tu nabku kena kebuah. Wah, suku. Daun ni besar lagu mana? Daun ni rupa supa dengan telinga raja tapi besar dia boleh tudung umat ni semua satu daun tu. Pun wah dia tu, wah dia tu. Kalau kilan, kilan hajat lah wah. Wah darah tu. Tu pun besar dah orang. Sesuai. Bukan. Tak salah bahaya. Gitu bahaya kata hok nu. Kena kedal juga. Tu. Udah. Bahaya tak? Hena? Bentuk, bentuk telinga. Bentuk tak raya dah. Tak raya. Hadir main kau datu ya. Benda sam'iyat ni lagu tu lah. Wallahu a'lam.